Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Rahna Meringit dalam rancangan Berita SB Pack setiap hari Isnin pukul 10.30 hingga pukul 11 pagi. Dan seperti biasa dalam pusingan pertama kita akan dengar kegiatan-kegiatan yang penting dan juga yang menarik yang disokong oleh pihak pusat pentadbiran wilayah Sepanjang Selatan dan kegiatan yang berlaku dalam tempat teh yang akan disampaikan oleh yang berbahagia Encik Sampan Musadi, Penolong Setiausaha Agong Pusat Pentadbiran Wilayah Sepanjang Selatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siaran penonton yang dihormati, kita bertemu kembali dengan saya Sampan Musadi, Penolong Setiausaha Agong Pusat Pentadbiran Wilayah Sepanjang Selatan Thai ataupun SOABOTO. Tiap-tiap minggu kita mari ikuti apa yang terlepas maidah, iaitu minggu terlepas maidah yang penting-penting hak SOABOTO kita dan usaha dalam kawasan wilayah Sepanjang Selatan Thai dalam segi membangun, membina, memaju dalam kuasa tempat teh kita saat itu. Sepatut adik-kakak kita dapat boleh maklum, dapat boleh tahu bersama. Yang pertama sekali saya ingin bagi beritahu berkenaan dengan keamanan lah dalam kuasa wilayah Sepanjang Selatan Thai kita. Dilapati katanya pada baru-baru ini ada satu robongi daripada Jabatan Kementerian Luar mari ke wilayah Sepanjang Selatan Thai kita ni supaya untuk mari dapat tahu dan juga mengikuti maklumat-maklumat tentang memaju dan juga tentang tadbir dan juga keamanan di dalam kawasan wilayah Sepanjang Selatan Thai kita ni. Katanya di bahagian keamanan dalam bahagian Pak di situ Puteri Vithya Arun Methi Setiausaha bahagian keamanan kawasan Pak bersama dengan Nai Prasid Chu Meung, Penolong Setiausaha Agong SOABOTO kita dan termasuk juga wakil daripada Pusat Polis Selatan Thai kita telah mengadakan buat sambutan robongnya daripada Jabatan Kementerian Luar Negeri hak Thai kita, iaitu daripada pihak Tengah Bakok mari ke wilayah Sepanjang Selatan Thai kita ini yang diketua oleh Puan Achari Sri Ratana Ban. Katanya banyak orang juga mari saat itu. Jadi rombongan yang tersebut mari ke wilayah Sepanjang Selatan Thai kita pada kali ini tujuannya kenapa? Supaya untuk nak tukar fikiran, untuk nak tukar pengalaman dengan pihak hendak buat kerja di sini dengan pihak Jabatan Kementerian Luar Negara Thai kita. Dan juga pun dapat boleh tahu juga yang terlepas maidah telah ukar masalah Selatan Thai kita hanya setakat mana dah, baik bahagia kemajuan, bahagia pembangunan dan juga bahagia keamanan dalam kawasan wilayah Sepanjang Selatan Thai kita. Di samping itu juga rombongan yang tersebut dapat bagi beri apa ni kekuatan semangat lah kepada unit-unit kerja dalam kawasan wilayah Sepanjang Selatan Thai. Dan juga beliau pun sanggup lah katanya maklumat yang dapat saat itu, pengalaman yang ada supaya untuk lagi ukar masalah susnya pula. Itu jadi satu jalan lah yang mana Jabatan Kementerian Luar Negara hak mari di wilayah Sepanjang Selatan Thai kita supaya untuk nak ikuti dapat tahu maklumat baru-baru demi untuk nak ukar masalah dari kawasan wilayah Sepanjang Selatan Thai kita khususnya yang berkaitan dengan hak luar negara. Hak tu penting juga. Dan satu lagi adik kakak silam penonton yang dihormati, saya ingin bagi beritahu berkenaan dengan pada masa sekarang learning saat itu pihak kerajaan Thai kita saat ini katanya dia buka luah dah dan juga telah tubik beri kamsang pemerintahan dan juga arahan pun boleh panggil hak perdana menteri, hak pejabat Perdana Menteri yang ke 230 bagi tahun 2557 sudah sahnya pada hari tanggal 26 bulan Persekutuan Ayun tahun 2557. Pendek katanya sampai ke sekarang learning 3 tahun maidah. Ini tentang apa? Tentang cara proses damai. Tak cara proses damai, dia mengada wak samana, wak sewena, buka weti, tanya orang pendapat terama supaya pihak kerajaan saat itu dapat boleh menjalan. Tak bukan hanya setakat kerajaan dengan pihak penjual-penjual saja dah, bahkan orang tengah
jumlah orang rakyat, orang tengah, orang ramah sana itu, ada ongkon tu, ongkon ni, dan juga lembaga tu, lembaga ni, tak kira bahagian pelajar, bahagian pemimpin agama, bahagian warga negara hak yang beragama Islam, warga negara yang beragama Buddha dan lain-lain lagi, suri rumah, klum tu, klum ni, persatuan, persatuan, kesatuan, kesatuan, dan juga dewan tu, dewan ni, di dalam kawasan wilayah sepada Selatan Tai kita, yang ada banyak lagi. Jadi proses damai hak kerja aduk berjalan pada masa sekarang ini, pihak seobotoh kita pun ambil kerjasama juga supaya untuk nak buka weti, buka pentas, dan juga telah duk berjalan lah pada masa sekarang ini, tiap-tiap weti saat itu, khususnya bahagian pelajar-pelajar, bahagian pemimpin agama, bahagian hak agama Buddha, hak Islam kita, semua saat itu telah berjalan pada masa sekarang ini. Dan pihak Datuk Panuk Uthairat kita, Setiausaha Agong Pusat Penetak Beria Wilayah Sepadan Selatan Thai, beliau sendiri pun telah pergi melawati lah, tempat pergi jalan, pergi tengok tempat hak buka weti sewana Pua Santi Suk, sewana apa ni, pun kui Pua Santi Suk di dalam wilayah Sepadan Selatan Thai kita sana itu dah. Dan juga pada baru-baru ni beliau pun telah pergi ke Universiti Rajapat Jala, Mahavithalaya Rajapat Jala kita, di situ buka di dalam kalengnya remaja pelajar-pelajar. Di dapat hati katanya banyak jugalah. Ini jadi satu jalan untuk nak songsem dan kelebonkan putkui santipap ataupun proses damai kita hadap jalan pada masa sekarang ini. Di dapat hati katanya ramai banyak benar ada peroh fikiran daripada pelajar-pelajar kita dan sesuai untuk pihak kerajaan saat itu dapat boleh ambil apa ni hak yang disuruh oleh pentas hak pelajar-pelajar kita untuk nak pergi guna dalam segi untuk apa ni untuk nak pergi bonding dengan pihak pejuang khususnya pula. Dah. Hak tu di Universiti Rajapat Jala. Manakala di weti lain-lain lagi Datuk Panuk Uthairat, Setiausaha Agong Pusat Penetak Beria Wilayah Sepadan Selatan Thai pun telah pergi juga. Dah pergi seperti pada baru-baru ni di Naratiwat. Dah di Naratiwat hari ni di kalengnya hak pemimpin agama bahagian hak Islam kita. Dan juga yang telah baru sudah baru-baru ni di Petaling dan juga nak ada lagi pula di hotel CS Petaling hak ni kalengnya warga negara hak agama Buddha. Hak ni pun kita kena dengar apa ni pendapat hak kumpulan ni juga. Katanya tentang kita nak duduk we masyarakat damai dan juga selamat dalam kawasan wilayah sepadan Selatan Thai kita, mesti kerajaan pun kena dengar juga. Dengar semua maklumat sana itu untuk nak pergi apa ni mesyuarat ataupun berunding. Dah berunding dengan pihak penjual khususnya. Oleh kerana pihak parti penjual saat itu juga dia pun pergi hak rakyat jumlah ramai di kawasan tempat kita juga. Oleh itu pihak kerajaan pun dia kena dengar pendapat rakyat hak ramai jumlah ramai juga tiap-tiap bahagian, tiap-tiap kelompok yang ada dalam kawasan wilayah sepadan Selatan Thai kita juga. Apabila dapat yang bersama saat itu A dengan B akan pergi berunding dan pergi berjumpa di mana-mana tempat weti pun sekarang ni pun sudah buka dah. Ini sah oleh kerajaan oleh kerana ada kamsang rong lap siapa dengan saya bagi beritahu awal tadi. Sebenarnya dulu saat itu kerajaan pun duduk berjalan dengan cara hal-hal sulit tapi dia tak buka. Sekarang dia selalu buka maka semua hak pergi ke weti saat itu maka tak salah undang-undang lah. Oleh itu kita pakat suruh belaka supaya kita nak macam mana beri wilayah sepadan Thai kita saat itu dapat selamat dan sejahtera selama-lamanya. Itulah cara saya akan bagi beritahu kepada adik kakak silam puntun yang dihormati. Itu saja pada minggu ini saya akan bagi beritahu kepada adik kakak silam puntun yang di rumah perkara yang penting-penting daripada Pusat Penetak Beria Wilayah Sepadan Selatan Thai. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedang penonton mati, itulah kegiatan-kegiatan yang penting yang disokong oleh pihak Pusat Penerbangan Wilayah Sepadan Selatan dan juga kegiatan-kegiatan yang berlaku dalam tempat teh. Dan kita berehat dulu seketika berjumpa kembali dalam pusingat yang seterusnya.
ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.จัดตั้งกองลูกเสือสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกับหน่วยงานจัดการศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชนในพื้นที่เพื่อให้ลูกเสือได้เรียนรู้และมีทักษะในการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมโดยจัดทำหลักสูตรพิเศษลูกเสือสันติสุขเพื่อใช้ทฤษฎีในการปฏิบัติเน้นค่านิยม12ประการการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมห่างไกลยาเสพติดปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามหลักศาสนาที่ตนนับถือและทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมหลักสูตรนี้สอดคล้องกับมาตรฐานหลักสูตรของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติเพื่อสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพเยาวชนในพื้นที่ให้มีความรับผิดชอบคำนึงถึงนโยบายเข้าใจเข้าถึงพัฒนาในส่วนของความเป็นมาของลูกเสือสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้จากเกิดการที่เราคิดว่าทำอย่างไรให้เด็กและเยาวชนของเราเนี่ยเป็นคนดีของสังคมนะครับเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นสิทธิ์ที่ดีของสถาบันการศึกษาต่างๆนะครับก็เลยมีการดำเนินการมาตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นอาศัยเป็นวันของสถาปนาลูกเสือแห่งชาติด้วยนะครับก็เลยก่อกำเนิดลูกเสือสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นมาครับอย่างไรก็ดีนักเรียนนักศึกษาได้ให้การตอบรับอย่างดีกับกิจกรรมลูกเสือสันติสุขโดยมีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต15และเขต16สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนวิทยาลัยอาชีวศึกษาและสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในพื้นที่5จังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าร่วมจำนวน800คนเริ่มปฏิบัติภารกิจด้านจิตอาสาครั้งแรกในวันที่4ถึงวันที่9สิงหาคม2559ทำหน้าที่ดูแลผู้ไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่สนามบินหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและสนามบินจังหวัดนราธิวาสโดยให้การช่วยเหลือด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้นการเจรจาในเขตสนามบินขนสัมภาระของผู้โดยสารจัดระเบียบการเข้ารับบริการและเก็บขยะบริเวณสนามบินซึ่งได้รับความชื่นชมจากผู้พบเห็นเป็นอย่างมากสำหรับภารกิจหลักของลูกเสือสันติสุขเนี่ยนะครับให้เยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยใช้มิติของกระบวนการลูกเสือเนี่ยมาร่วมแก้ปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะในมิติของจิตอาสาการร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยลูกเสือสันติสุขเนี่ยได้ร่วมกับกองกิจการฮัจญ์ของสบต.ในการอำนวยความสะดวกแก่หุจญาติที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์ณสนามบินท่าอากาศยานหาดใหญ่และสนามบินนราธิวาสก็ได้รับการตอบรับจากหุจญาติและก็พี่น้องประชาชนญาติที่ไปร่วมส่งหุจญาติในปีนี้นอกจากนี้เราได้รับความชื่นชมจากบุคคลที่มาพบเห็นภารกิจของลูกเสือนะครับว่าเป็นบทบาทที่ดีเยี่ยมแล้วลูกเสือเองก็มีความภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการประกอบคุณงามความดีในครั้งนี้ในมิติของจิตอาสาอย่างไรก็ดีประเทศไทยมีลูกเสือหน่วยพิเศษ7หน่วยเพื่อทำหน้าที่จิตอาสาในด้านต่างๆคือลูกเสืออาสากกต.ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งลูกเสือช่อสะอาดของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติลูกเสืออาสาต้านยาเสพติดของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดลูกเสือป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยลูกเสือไซเบอร์สเกาของกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและลูกเสือวัฒนธรรมของกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งลูกเสือสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้จะเป็นหน่วยลูกเสือพิเศษที่8เหมือนว่าพอเราเสร็จจากตรงนี้ใช่ไหมคะปฐมพยาบาลหรือว่าให้ความช่วยเหลือคนอื่นเราก็จะไปทำสาธารณประโยชน์ก็คือไปเก็บขยะตรงจุดต่างๆที่ว่ามีขยะเยอะค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ค่ะแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าให้พวกเราได้มาปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้ค่ะผมมาเป็นตัวแทนของสบต.และผมก็ได้มาช่วยคนที่ไปทำฮัจญ์
วันนี้ครับก็แบ่งเป็นหลายส่วนครับมีพยาบาลก็มีจราจรแล้วก็ช่วยยกสัมภาระของคนที่จะไปทำงานครับบัดนี้กองลูกเสือสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมแล้วที่จะขับเคลื่อนงานด้านจิตอาสาและเผยแพร่ความสวยงามของสังคมพหุวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้แก่คนนอกพื้นที่ได้รับรู้ด้วยใจอาสามุ่งมั่นพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สู่พื้นที่สันติสุขที่ยั่งยืนสืบไปพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้มีที่ดินรกร้างจำนวนหลายแปลงด้วยเหตุผลหลายประการของเกษตรกรที่ไม่ได้นำที่ดินนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์โดยเฉพาะริมถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข418ของตำบลปุโลปุโยอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีมีที่ดินไม่มีการใช้ประโยชน์ของเกษตรกรมาเป็นระยะเวลานานกว่า10ปีศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรรมด้วยกลไกประชารัฐโดยนำพี่น้องประชาชนในพื้นที่กว่า300ครัวเรือนรวมมาเป็นกลุ่มวิสาหกิจการเกษตรชุมชนระดมที่ดินว่างเปล่ามาปรับปรุงพัฒนาผ่านรูปแบบเกษตรแปลงใหญ่ภายใต้ชื่อโครงการว่าเกษตรก้าวหน้าริมทางหลวงหรือสมาร์ทฟาร์มซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้ประชาชนร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนทั้งในและนอกพื้นที่ผ่านการเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรเป็นรูปแบบการฟื้นฟูเกษตรดั้งเดิมและพืชเกษตรที่เป็นความต้องการของตลาดรวมไปถึงการส่งเสริมการประมงน้ำจืดในบ่อน้ำที่ใช้ในการทำการเกษตรแบบผสมผสานเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการใช้พื้นที่อย่างสูงสุดในส่วนของความร่วมมือคราวนี้นะครับเป็นตัวอย่างของประชารัฐที่ประสบความสำเร็จนะครับโดยทางภาครัฐโดยทางอำเภอทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับมาช่วยเหลือในด้านของวิชาการนะครับแล้วก็ทางพี่น้องประชาชนในการลงแรงกันนะครับแล้วภาคเอกชนโรงงานที่นครราชสีมาเนี่ยก็ให้เม็ดพันธุ์มานะครับเพราะงั้นเป็นการร่วมมือกันนะครับเพื่อจะเป็นตัวอย่างให้กับคนที่ผ่านไปผ่านมาด้วยถือว่าเป็นแปลงทดลองนะครับหรือเป็นโรงเรียนสำหรับคนที่อยากจะศึกษาในเรื่องเหล่านี้นะครับโครงการสมัครฟาร์มนี่ก็มาช่วยนะเรื่องปัจจัยการผลิตอะไรพวกนี้ตัวเขียวนี่ก็ราคาก็ยังดีปลูกง่ายนะถ้าไม่ฝนแรงก็โอเคขยายพื้นที่เยอะมากไม่มีที่ว่างแล้วนี่นะพื้นที่ตรงนี้เป็นนาร้างมันเป็นพื้นที่ดีแต่ว่าไม่มีการทำนาท่านเลขาสบต.ก็ได้นำเสนอโครงการสมาร์ทฟาร์มขึ้นมาเกษตรริมทางหลวงส่วนใหญ่ 90% ในหมู่บ้านนี้เห็นด้วยเห็นชอบที่จะทำโครงการนี้ประชาชนก็เข้ามารัฐบาลก็ยื่นมือมาช่วยประชาชนบวกกันก็เป็นประชารัฐนอกจากนี้ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้มีการจัดหาช่องทางในการส่งออกผลผลิตทางการเกษตรทำให้การขายผลผลิตทางการเกษตรมีราคาดีนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนในขณะนี้ผลผลิตต่างๆได้ออกสู่ท้องตลาดแล้วในระยะแรกนั่นคือถั่วเขียวที่มีการเพาะปลูกประมาณพันไร่ซึ่งศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ประสานแหล่งรับซื้อถั่วเขียวในแบรนด์วุ้นเส้นต้นสนเพื่อรับซื้อผลิตผลทางการเกษตรนอกจากนี้ยังมีข้าวโพดที่รอการเก็บเกี่ยวเพื่อส่งออกสู่ตลาดผู้บริโภคมีการปลูกเสริมหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งเป็นการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ได้หลากหลายขึ้นรวมไปถึงการขยายพื้นที่ในการทำการเพาะปลูกอีก200แปลงโดยคาดว่าจะมีพื้นที่ในการทำการเกษตรถึง 1,200 แปลงซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเป็นการเสริมรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนวันนี้ในอัตราเฉลี่ยรายได้เพิ่มขึ้นนะครับครัวเรือนละประมาณ 3,500 บาทครับดีใจมากนะครับที่มีโครงการนี้เข้ามาในหมู่บ้านผมครับเพิ่มรายได้นะชาวบ้านนะแต่ก่อนก็แค่ตัดยางช้าๆก็ทำนานั่นแหละสองอย่างนั่นแหละส่งผลเยอะนะทำให้ลูกได้มีการศึกษานะผมก็ขอบคุณท่านเลขาสอบต.เป็นอย่างสูงนะครับที่สนับสนุนในเรื่องของงบประมาณในการทำโครงการในครั้งนี้ครับมีอาชีพเพิ่มขึ้นสามารถเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวของเราครับอนาคตข้างหน้าผม
ทำการเกษตรตรงนี้รองรับถึงสามเหลี่ยมเศรษฐกิจที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับถ้าเกษตรกรทุกคนรวมตัวกันแล้วก็มาปลูกทำการเกษตรให้เยอะสักวันผมว่าทางบริษัทยักษ์ใหญ่ก็จะมาลงทุนใน3จังหวัดของเราได้อย่างแน่นอนครับจากความตั้งใจของรัฐบาลที่ร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่พลิกฟื้นที่ดินร้างไปสู่แปลงเกษตรแบบผสมผสานถือเป็นการนำทรัพยากรที่มีอยู่มาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่สามารถสร้างรายได้ให้กับประชาชนส่งเสริมการมีส่วนร่วมสร้างความรักความสามัคคีตามแผนประชารัฐวิสัยทัศน์ของประเทศคือมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนkembali kepada berita SB Pack untuk Pusingit yang seterusnya. Setiausaha Agong Pusat Penterbitan Wilayah pada Selatan merasmikan projek sokongan proses dialog damai untuk kedamaian wilayah pada Selatan di peringkat daerah. Iaitu pada tanggal 29 Singhakom yang telah lepas pukul 11.30 pagi di Bilik Mesyuarat Daerah Rahmat Wilayah Jala. Datuk Panu Utairat Setiausaha Agong Pusat Penterbitan Wilayah pada Selatan merasmikan projek sokongan proses dialog kedamaian untuk wilayah pada Selatan di peringkat daerah dengan ada Ketua Badan Kerajaan, Pemimpin Wanita, Pemimpin Belia dan juga rakyat dalam tempatan telah bersama dalam majlis dengan begitu ramai. Dengan ini, Datuk Panu Utairat Setiausaha Agong Pusat Penterbitan Wilayah pada Selatan berkata beliau sangat bergembira kerana dapat mempunyai peluang untuk berjumpa dengan rakyat di sini dan juga terima kasih kepada ahli panel semua khususnya daripada Kota Bangkok yang telah datang untuk memberi pengetahuan dan juga tukar pendapat serta mendengar cadangan dan juga mendengar masalah di antara satu sama lain. Dan dengan ini dapat dilihat bahawa setiap masalah tidak boleh diselesaikan melainkan kerjasama dengan dapat kerjasama daripada setiap bahagian. Beliau juga berkata lagi bahawa di masa bulan Ramadan yang telah lepas, beliau dikatakan pada tahun ini mempunyai kejadian buruk dengan begitu sedikit apabila dibanding dengan tahun-tahun yang telah lepas. Satu sebab daripada kegiatan itu, daripada masalah itu adalah dapat sokongan daripada pihak pemimpin agama di wilayah Sepada Selatan yang mana semua pihak kerjasama untuk nak melancarkan kedamaian dalam tempat teh. Khususnya di bulan Ramadan telah lepas dengan semua orang dapat menghormati bulan Ramadan iaitu bulan yang mulia iaitu semua pihak dapat kerjasama sehingga dapat menurunkan jumlah kejadian buruk dalam bulan Ramadan dan beliau berharap bahawa pentas ataupun majlis pada hari ini dapat jadi satu jalan untuk nak menciptakan kedamaian dalam tempat teh dan dapat kerjasama daripada setiap bahagian. Seterusnya, pegawai kerajaan dan juga rakyat tempat teh telah bersama membina jalan konkrit di Sekolah Ban Keraan Daerah Tepak Wilayah Songklang. Iaitu pada tanggal 30 Singhakom 2559 telah lepas pukul 10 pagi di Sekolah Ban Keraan Mungkin Tamuang Daerah Tepak Wilayah Songklang. Encik Prasid Cumeng, Timbalan Setiausaha Agong Pusat Penterbitan Wilayah pada Selatan bersama dalam kegiatan pembinaan jalan dalam Sekolah Ban Keraan bersama dengan Puan Ali Sarah Maksir, Penolong Setiausaha Agong Pusat Penterbitan Wilayah pada Selatan. Dengan ada Encik Faizon Nik Re, Pengarah Sekolah Ban Keraan, Pegawai Polis, Pegawai Keselamatan Kampung, Pegawai Guru dan juga rakyat dari tempat teh pelajar bersama menyambut ketibaannya. Juga bersama dalam acara pembinaan buat jalan konkrit dalam Sekolah Ban Keraan mengikut projek pracarat. Dengan ini Encik Prasid Cumeng, Timbalan Setiausaha Agong Pusat Penterbitan Wilayah Sepada Selatan sangat bergembira kerana dapat bersama dalam kegiatan tersebut dan beliau berkata sangat suka kerana dapat melihat pihak pegawai kerajaan, pihak siswa-siswi sukarela dan juga rakyat dari tempat teh dapat bersama membina jalan konkrit dengan mengikut peraturan pracarat iaitu adalah satu peraturan daripada pihak kerajaan Kosocho yang dipimpin oleh Jeneral Prayut Chan Ocha, Perdana Menteri yang sangat mengambil berat terhadap pembangunan khususnya pembangunan segi yang dapat kerjasama daripada pihak kerajaan dan juga pihak rakyat dan beliau juga mengucap tahniah kepada Sekolah Ban Keraan yang mana telah bersama dalam projek pracarat. Berkenaan Sekolah Ban Keraan adalah satu buah sekolah daripada 90 buah sekolah yang dapat dipilih untuk bersama dalam projek pracarat
dengan anjuran Pusat Pentadbiran Wilayah Spesialiti yang bersama dengan pihak Jabatan Majlis Keselamatan di Negara Kawasan 4 Bahagian Hadapan dan Jabatan Pendidikan Swasta yang bersama mengadakan projek untuk membangun kebolehan dan juga mempertingkatkan kefahaman di bawah naungan pendidikan di wilayah Sepada Selatan dengan melancarkan satu projek prasyarat iaitu Pusat Pentadbiran Wilayah Sepada Selatan memberi sokongan segi alat-alat untuk nak membina jalan konkrit. Dengan ini, sekolah tersebut telah kerjasama dengan rakyat jalan tempatan untuk membina jalan di dalam sekolah yang adalah satu buah satu jalur jalan yang boleh dikatakan satu jalan sejarah kerana jalan ini dapat dibuat dan dengan dapat kerjasama daripada pihak setiap bahagian dan juga rakyat dalam tempatan. Sedang penonton mati, itulah sikit sebanyak berkenaan berita SB Pack untuk minggu ini. InsyaAllah kita berjumpa kembali di minggu hadapan. Dengan akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.